Dalam pelajaran yang lepas Kita telah menyentuh tentang Kabinet Wali Songo Wali Songo ini adalah Sembilan orang para wali Yang terkenal di Tanah Jawa Suatu waktu dahulu Sebenarnya Para Wali Songo ataupun Wali Sembilan ini Dia ada beberapa peringkat Setiap satu peringkat itu Dianggutai oleh sembilan orang ulama' Namun dalam ramai-ramai ulama' ini Sembilan orang yang paling terkenal ialah Sunan Gersik, Sunan Ampel, Sunan Bonang, Sunan Rajat, Sunan Kudus, Sunan Giri, Sunan Kalijaga, Sunan Moria dan Sunan Gunung Jati. Kemudian kita berkenalan juga dengan Syekh Siti Jenar. Yang mana Syekh Siti Jenar ini dia berkentangan pendapat dengan kabinet para wali tadi. Kemudian kita ada melihat asyatah As ataupun perkataan-perkataan yang digunakan oleh sebahagian kaum sufi. Di sini kita telah berkenalan pula dengan seorang lagi tokoh ulama zaman dahulu yang bernama Al-Hallaj. Satu tokoh yang kontroversi juga. Dia ni lahir di Iran, di Parsi. Asalnya dia tak ada masalah dengan para wali, dengan para ulama. Tapi kemudiannya dia pergi mengembara dan dia bawa fahaman yang agak berlainan. Sampailah satu peringkat dia mengaku Allah al-fata yang bermaksud dialah sumber kebenaran ataupun dalam kata yang lain dia seolah-olah mengaku diri dia Tuhan. Jadi dia tak boleh nak kawal dah diri dia sampaikan perkataan dia tu sampai kepada orang awam. Untuk diri dia tu mungkin betul, dia faham maksud dia. Tapi untuk orang awam ni tak boleh, tak boleh nak faham. Jadi orang awam pun pakat mengaku Tuhan belaka. Dan akhirnya Halas ini dimasukkan ke dalam penjara. Dan di penghujungnya pula dia dijatuhkan hukuman bunuh dengan cara yang zalim lah. Diseksa, dipotong tangan kaki, dibakar dan abu mayat dia dihanyutkan ke sungai, dibuangkan ke sungai. Jadi apakah pandangan para ulama tentang ajaran al-halaj? Zaman dia boleh kata rata-rata ulama dan para wali tak bersetujulah dengan dia. Tapi zaman selepas daripada itu ada ramai juga orang yang bersetuju. Macam mana pula dengan Imam Al-Ghazali? Imam Al-Ghazali dia tak kata halaj salah. Tapi dia tidak membawa ajaran al-halaj. Dia pegang ajaran ulama-ulama yang lain Antaranya Abu Talib Al-Makki Junaid Al-Baghdadi Ash-Shibli Abu Yazid Bustami dan lain-lain Dia tak peganglah dengan ajaran Al-Halaj Kalau di Iraq sana ada cerita tentang Al-Halaj Di Nusantara ini ada pula cerita tentang Syekh Siti Jenar Dia pun lebih kurang macam Al-Halaj lah ada persamaan Asalnya Syekh Siti Jenar ni dia berburu dengan Para wali songor lah tapi disebabkan pencapaian dia tu tak memberangsangkan, dia tidak dibenarkan untuk belajar lebih lanjut lagi. Ha, dari situ dia belajar sendiri. Apabila dia belajar sendiri sampai satu peringkat dia pun asyik sangat dengan Tuhan tak boleh nak kontrol diri dia. Ha, sampaikan dia berpegang dengan ajaran manunggaling kaula gusti. Ha, Seolah-olah dia pun mengaku diri dia Tuhan. Bila dipanggil menghadap ke kiri, menghadap ke demak, dia tak mau. Di situ ada nampak unsur-unsur nak melawan dengan pemerintah. Sedangkan pemerintah pada zaman itu adalah para ulama. Memang sebuah kerajaan Islam. Memang sebuah daulah Islam. Jadi tak boleh nak lawanlah pemerintah. Tapi dia ingkar. Apabila Sunan Giri menghantar dua orang utusan. Nak pergi panggil. Sudah kita jenaz supaya menghadap ke Giri. Nak bermesyuarat. Sunan uh, Sunan Giri panggil Syekh Siti Jenar dia jawab dengan cara bahasa-bahasa kesufian ni lah. Dua orang ni pun datang dia kata, Tuan Siti Jenar, kamu dipanggil menghadap ke kiri. Apa jawab Siti Jenar? Siti Jenar tidak ada. Yang ada hanya Allah. Macam mana nak panggil dia? Dia kata yang ada hanya Allah dia tak ada. Nasib baik lah wakil tu pun pandai. Dia kata kalau macam itu, Sunan Giri panggil Allah datang menghadap ke demak. Dah dia pula jawab. Allah buat masa ini tidak ada yang ada hanya Siti Jenar. Dia pandai menjawab. Ha? Bijak pula dua orang ni. Dia kata kalau macam itu, Sunan Giri panggil dua-dua sekali. Siti Jenar pun Sunan Giri panggil. Allah pun Sunan Giri panggil. Ha, terpaksa dia menghadap ke Giri. Kemudian dia dia beri tempoh selama setahun untuk perbetulkan balik keadaan diri dia. Dengan dipantau oleh seorang ulama' lagi iaitu Sunan Kali Jogor. Selama setahun itu Sunan Kalijaga ni rajin lah. Pergi berjumpa dengan Syekh Siti Jenar ni. Nasihat dia. Perbetulkan dia. Bagi ajaran-ajaran supaya dia berubah. Tapi cukup masa tak berubah juga. Sampailah suatu ketika dia dipanggil menghadap ke Demak. Dia tak mau datang. Bila tak mau datang. Raja Demak iaitu Radin Fatah hantarlah tentera. Yang diketuai oleh Sunan Kudus. Satu orang yang karomah, Dapatlah tangkap Syekh Siti Jenar. Bila ditangkap, dihadapkan ke persidangan para wali. Ada hakim dia, ada pendakwa raya dia. Siti Jenar dia bela diri dia sendiri lah. Dia peguam bela sendiri. Dan keputusannya, dia dijatuhkan hukuman mati. Dan matilah dia lepas itu. Dalam kuliah yang lepas juga, kita sentuh tentang Nabi Muhammad. Sambung cerita Nabi Muhammad. Bicara dan kata-kata Nabi Muhammad. Kata Nabi Muhammad, aku ini orang Arab yang terfasih. Jadi bahasa Al-Quran, bahasa Arab yang paling sedap sekali didengar ialah daripada mulut Nabi Muhammad. Itulah bahasa pertuturan orang-orang dalam syurga nanti. Nabi Muhammad sendiri mengaku, dialah orang Arab yang terfasih. Kemudian kita cerita pula tentang Sayyidina Ali. Tentang kekuatan dia. Sayyidina Ali ni memang kuatlah. Dari kecil lagi memang kuatlah. Ha, kalau orang pakai baju besi, topi besi pun melawan dengan dia, boleh terbelah. Ha, Dikenalkan dengan pedang dia tu.